Oke, kita nak makan ikan bakar, ikan pari bakar cicah asam. Kita ada sup. Sup ni. Ni. Alah ikan bakar kita. Oh. Ini kita atas kita nak buka puasa. Kakak kita puasa Arafah ni. Sebelum kita nak makan nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita suka makan kapur-kapur ni kakak ni sup. Sup kakak sup. Ini namanya sup ayam.